Susulan peningkatan masalah kesihatan mental melibatkan kes bunuh diri yang disebabkan pandemik COVID-19. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Seri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri berkata kementeriannya akan bekerjasama dengan beberapa pihak termasuk Kementerian Kesihatan bagi menangani isu terbabit. Beliau berkata perbincangan tersebut turut mengambil kira pandangan agamawan dan kaunselor bagi menyelesaikan isu kesihatan mental. Dalam masa terdekat, pihak kementerian akan mengeluarkan majalah Al-Bayan berkenaan isu tersebut. Dan kami sentiasa buat satu laporan bagaimana musaadah ini dibuat, dan baru-baru ini kita telah maklumkan JAKIM menyediakan hampir 150 ataupun 160 orang. Mereka yang beri kaunseling kepada khalayak dan semuanya. Dan juga mungkin saya sendiri akan nak bertemu dengan rakan-rakan kita, sahabat-sahabat kita yang berada dalam keadaan depres ini untuk sama-sama duduk, kalau kumpulan perempuan sama-sama, kalau lelaki sama-sama, untuk kita cuba menyelami hakikat tersebut dan kita cuba menyelesaikannya. Beliau ditemui media selepas menyumbang bantuan COVID-19 bersama Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim Negeri kepada Pusat Khidmat Dun Tepuh di Kuala Nerus. Sebelum ini, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah dalam kenyataan memaklumkan jumlah kes bunuh diri sepanjang tahun lalu meningkat kepada 631 kes berbanding 609 kes pada 2019. Bermula hari ini, Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD dilaksanakan di beberapa lokaliti di Selangor, Terengganu, Sabah dan Kuala Lumpur. Tinjauan RTM di Projek Perumahan Rakyat PPR Pantai Ria dan Taman Bukit Angkasa menyaksikan prosedur penutupan penuh dilaksanakan di kawasan tersebut. Menjelang tengah malam tadi, pasukan keselamatan mula memasang pagar kawat berduri di dua lokasi itu. Ia dibuat bagi menyekat dan mengepung pergerakan penduduk mengikut prosedur operasi standard ditetapkan. Daripada 861 ujian saringan di PPR Pantai Ria, 171 orang disahkan positif COVID-19. Manakala 153 individu disahkan positif di Taman Bukit Angkasa selepas 697 ujian saringan dijalankan. PPR Pantai Ria dan Taman Bukit Angkasa termasuk 7 lokaliti yang dikenakan PKPD bermula hari ini. Lokaliti lain ialah Mentari Kod PJS8, Taman Perumahan SS91A di Sungai Wei, Pangsapuri Westlight Selangor, Kampung Kubang Jela di Manir Terengganu dan Kampung Balong Kokos di Tawau Sabah.